Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu ucapkan selamat sejahtera, selamat pagi, salam Jumat. Diucapkan kepada murid-murid Zamrud. Hari ini kita akan meneruskan lagi pembelajaran kita dalam subjek PSB. Jadi mari kita teruskan. Jadi sebelum memulakan kelas, mari kita lihat gambar ini dahulu. Ada dua gambar, gambar pemandangan. Satu gambar ini gambar di bukit, satu lagi di taman ataupun ladang bunga atau taman bunga. Jadi cikgu minta murid-murid gambar mana satukah yang murid-murid suka. Nah, jadi cikgu ambil gambar pemandangan ini sebab gambar pemandangan ini dia menunjukkan pelbagai macam-macam lah, pelbagai bentuk, pelbagai warna. Jadi kalau cikgu suka yang gambar inilah, gambar bunga. Gambar bunga nih. Dua-dua cantik, tapi ikut minat cikgu minat yang warna merah nih. Begitu. Gambar atas itu pun cantik, dia menunjukkan, kalau bagi cikgu lah, ada menunjukkan keluasan. Keluasan. Pas itu warna langit tuh kan pun cantik, matahari kan, dua-dua matahari pun sama juga. Dua-dua matahari ini sama nih, macam dia bersinar-sinar kan. Cuma ini mungkin diambil pagi ataupun petang. Bunga-bunga yang ladang bunga ini dia mungkin ambil pagi ataupun petang. Dia ambil gambar ini mungkin tengah hari. Jadi tengah hari matahari tengah berada di atas. Karena pun diambil jam-jam 10 begitu kan. Begitulah. Jadi bagi murid-murid pula cikgu tanya mana yang murid-murid minat. Kalau cikgu juga minat yang warna merah inilah. Dia ada warna merah. Pas itu inilah cikgu minat. Seterusnya mari kita masuk ke dalam pembelajaran kita hari ini. Jadi topik pembelajaran kita hari ini dalam bab bahasa seni visual. Dalam bab bahasa seni visual, jadi kita akan belajar 3. Bab mana kan kita nih semakin hampir ke hujung tahun. Jadi kita belajar 3 lah sekali hari ini, yaitu yang pertama kepelbagaian, yang kedua imbangan, yang ketiga kesatuan. Jadi objektif pembelajaran untuk kita hari ini, jadi pada akhir pembelajaran murid-murid Zamrud akan berjaya mengenali bahasa PSB, bahasa pendidikan seni visual, prinsip rekaan, imbangan. Dalam topik kepelbagaian, imbangan, dan kesatuan. Oke. Jadi yang pertama kita akan masuk ke topik kepelbagaian. Jadi ada 3 gambar sini cikgu sediakan. Jadi satu ini gambar dia bentuk corak. Nah, gambar ini dia bentuk, ini bentuk corak. Yang ini lagi susunan buku-buku, dan ini adalah ikan di laut. Ikan di dalam laut. Jadi ketiga-tiga ini mewakili 3 kategori. Dia ada banyak kategori, tapi cikgu ambil 3 salah. Satu ini adalah seni. Jadi seni ini seni grafik kita panggil, seni grafik. Jadi seni grafik ini kita tengok apa kepelbagaian dia. Jadi bila kita lihat di sini dalam seni grafik ini, kepelbagaian dia tidak banyak. Dia cuma ada warna-warna yang berbeza. Jadi cikgu minta murid-murid tengok apa warna yang ada. Oke, kalau yang cikgu nampak satu dia ada warna, ini dia warna purple. Lepas itu dia ada warna pink. Lepas itu dia ada warna oranye. Lepas itu dia ada warna mungkin kekuningan lah. Ini kuning lah, area kuning. Lepas itu balik kepada purple. Ini hijau. Macam begitu. Jadi dia ada macam-macam kepelbagaian. Jadi kalau kita tengok bentuk, bentuk mungkin ada 2 jenis. Ada 2 jenis lah gitu. Bukanlah 2 jenis, sejenis saja dia bentuk macam rumput-rumput. Dia bentuk-bentuk macam rumput-rumput. Ada ini macam manulah, macam daun kelapa kan.
Jadi ada dua bentuk lah mungkin kan. Nah, ini pun rumput-rumput, tapi dia jalinkan begini. Jadi macam macam buah nanas. Nah, macam buah nanas kata. Jadi macam-macam gitulah. Jadi dalam lukisan grafik nih dia ada bentuk tapi tidak banyak, tapi yang paling banyak kepelbagaiannya adalah warna. Warna yang pelbagai. Sekejap dipadam dulu supaya Anda supaya dicantik baliklah. Oke, seterusnya yang kedua. Yang kedua ini adalah dalam buatan manusia. Ini adalah buatan manusia. Jadi apa dia buatan manusia? Buku. Ini adalah susunan buku-buku. Jadi gambar ini adalah gambar susunan buku-buku. Jadi apa yang kita boleh lihat kepelbagaian dia? Jadi sini dalam buku ini dia ada banyak kepelbagaian. Yang pertama mungkin paling obvious, paling jelas yang kita boleh nampak adalah warna. Warna buku yang berbeza. Ini warnanya lain. Ini warna oranye. Nah, ini warna apa di atas nih? Ini warna coklat. Ada warna biru. Ada warna merah. Warna putih. Warna hitam dan sebagainya. Ada banyak-banyak jenis warna. Lepas itu kepelbagaian yang kedua adalah tinggi buku nih, tinggi, rendah kan, ada rendah, ada tebal, ada nipis. Jadi itu adalah kepelbagaian yang kedua. Ada tebal, ada nipis. Kepelbagaian yang ketiga, corak-corak pada buku ini. Corak dia ada macam-macam corak. Nah, dan yang keempat, yang ini tidak ditunjukkan, tetapi kita tahu setiap buku ini lain jenis buku dia. Lain jenis buku dia. Buku ini berbeza-beza. Jadi ada bermacam kepelbagaian di dalam buku ini. Jadi kepelbagaian inilah menunjukkan kecantikannya. Kecantikan dan menyampaikan message. Setiap gambar ada message dia. Ada yang ingin disampaikan. Seterusnya, kepelbagaian dalam alam semula jadi. Alam semula jadi. Jadi Cigu ambil gambar ini di laut lah, gambar yang di laut. Jadi bila kita lihat kepelbagaian dia, yang pertama dia ada 3. Nah, kepelbagaian yang pertama nih dia ada 3. Maksud Cigu, dia ada 1 ini mungkin boleh kita anggap tanah lah. Ini batu karang kan, jadi dia melekat di tanah, ada 1. Keduanya air. Dalam seni ini dia ada air. Lepas itu yang ketiganya adalah ikan-ikan nih. Ini ikan, ini ikan, ini ikan, ikan apa nih lagi? Ini scorpion fish. Ini mungkin kerapu. Yang ini ikan oranye sih udah pasti ikan apa. Jadi macam begitu. Ini adalah kepelbagaian yang pertama. Kepelbagaiannya adalah di dalam gambar ini dia ada hidupan dan juga alam sekelilingnya. Ada air, ada batu karang ini dan tanah ini lah. Mungkin inilah kan tanah kan. Jadi dia ada 3 nih. Jadi kepelbagaian yang kedua adalah warna. Warna ini warna air nih warna biru. Warna ikan ini ada macam-macam. Ada macam nih warna coklat, ada warna oranye, macam begitulah. Lepas itu warna batu karang nih warna kuning, macam begitu. Jadi kepelbagaian yang kedua adalah warna. Dan yang ketiga, kepelbagaian yang ketiga, apalagi yang kita boleh tengok, apalagi kepelbagaian dia. Apalagi ya, pelbagaian warna hidupan. Hidupan pun yang menjadi pelbagainya. Jenis-jenis ikan yang berbeza, bukan sejenis saja ikan dia. Tapi ada bermacam-macam jenis. Hidupan dia ada bermacam jenis, bukan cuma ikan. Ada juga batu karang. Batu karang pun ada 2 jenis. Nih, 1, 2. Jadi inilah kepelbagaian ini menyampaikan message dia, yaitu di alam sekitar ini dia adalah pelbagai hidupan. Dia menyampaikan kehidupan ini hidup harmoni satu dengan yang
lain. Dan juga dalam pembelajaran lalu kita belajar pasal penegasan. Jadi ini adalah penegasan. Ini ya, pembelajaran kita minggu lalu. Dalam gambar dua gambar ini kita kurang nampak penegasan. Gambar yang pertama ini nih, kita kurang nampak penegasan. Gambar yang kedua pun kita kurang nampak penegasan. Tapi gambar ini dia ada penegasan, dia mau fokus. Dia memfokuskan ikan ini. Dia fokuskan ikan ini menjadi pelakon utama, menjadi watak utama dalam lukisan ini, dalam gambar ini. Jadi itulah dia kepelbagaian. Maksudnya kepelbagaian ini pelbagai, banyak jenis. Dalam satu gambar itu berjenis-jenis. Jadi berjenis-jenis ini mewujudkan kecantikan, mewujudkan harmoni, apalagi. Jadi cukup banyak cara pun udah guna. Jadi mari kita tengok apa dia kepelbagaian. Jadi kepelbagaian ini dia. Yang pertama, kepelbagaian adalah penggunaan unsur, prinsip dan idea yang pelbagai dalam karya seni. Banyak elemen seni digunakan untuk menghasilkan kepelbagaian. Fungsi kepelbagaian adalah mengelakkan suatu hasil karya atau hasil seni kelihatan bosan. Jadi contohnya di sini, bila kita lukis pantai, jadi contohnya kan yang lampat segilah. Lukisan kita. Jadi kalau kita lukis pantai jangan, kalau kita lukis pantai saya begini biru ya, contoh kan biru, bukan biru nih, ini mah biru, ini biru. Jadi kita padam sekejap. Jadi bila kita lukis pantai biru ya, gitu. Jadi tiada kepelbagaian. Kita tidak dapat kepelbagaiannya. Objek dia cuma satu, yaitu air. Air. Contohnya kan kita warna air, air mana warna biru. Oke, kita warna air. Jadi kita warna macam begitu saja. Jadi tiada kepelbagaian. Jadi kelihatan bosan. Melainkan ada message dia mau sampaikan. Pelukis, message pelukis. Setiap pelukis, tujuan dia melukis adalah untuk menyampaikan message-nya. Tetapi kalau kita untuk menceritakan kepelbagaian memang tiada, memang tiada. Jadi kita buat contoh yang kedua pula. Kita buat contoh yang kedua. Jadi kita lukis pemandangan. Jadi pemandangan di laut. Di laut. Jadi andai kata ini laut. Ini laut, air laut kan. Jadi ini air laut. Jadi kita lukis ada bot di sini. Ada bot di sini contoh. Lepas itu ada matahari. Ada matahari yang menyinar. Ada matahari yang menyinar. Kalau mana warna coklat lah, jadi warna coklat. Oke, enggak apa, kita lukis sini. Sini ada bagang. Ada bagang untuk ambil bilis. Jadi ada bagang untuk ambil bilis. Jadi macam begini. Jadi ini bagang, lepas itu ada nih, lepas itu mungkin ada oke, apa warna putih, nggak nampak pula. Ada burung. Ada burung. Macam gini kan kita selalu lukis burung kan? Ada burung. Pas itu ada burung, mungkin ada orang di sini. Ada orang. Ini siapa nih? Ini Syawal. Syawal. Jadi Syawal memancing. Jadi ini adalah kepelbagaian. Jadi kepelbagaian yang kita nampak di lukisan ringkas Cigone, apa? Terlupa. Mana tahu kita mau lukis awan lagi. Kita mau lukis awan. Warna apa? Awan putih. Nggak nampak nih putih. Kejap dulu. Kita lukis langit dulu. Jadi ini langit. Ini langit. Jadi langit ada awan. Oke, nah ini ada awan. Jadi ada awan. Jadi ibaratnya macam begini. Macam beginilah. Jadi dia ada kepelbagaian. Jadi kepelbagaian yang pertama warna. Jadi warna yang dihasilkan berbeza-beza. Warna perahu Syawal ini warna merah. Warna merah contoh ini kan, warna merah.
Jadi Syawal bukan pakai engine, dia pakai pro layar. Contoh macam begini. Ini ada warna merah, ada matahari yang berwarna kuning, begitu. Ada matahari yang warna kuning, ada laut yang warna biru, ada awan berwarna putih, burung warna hitam, bagang ini pun warna sebenarnya coklat, tapi dia ada coklat sini. Ya cikgu kasih warna hitam saja. Jadi macam-macam begitu. Macam begitu. Jadi kalau kita mau tambah lagi, kita mau tambah contoh di ujung ini ada daratan. Ada daratan, ada daratan, ada daratan bukit, ada bukit, ada bukit yang macam ini. Ada bukit-bukit. Jadi macam begitu. Dia ada kepelbagaian. Satu kepelbagaian dia adalah warna. Yang kedua adalah bentuk-bentuk dia. Bentuk adalah bukan bentuk lah, jenis lah. Ada jenis, ada matahari, ada ada bagang, ada apa bukit nih, ada burung, ada bot, ada laut. Bukan laut semata-mata. Jadi ini adalah contoh yang kita boleh buatlah. Contoh kepelbagaian dalam melukis kita pelbagaikan. Kepelbagaikan. Jadi kepelbagaian ini dihasilkan daripada tatapan mata itu sendiri, daripada pengalaman dan juga creativity kita. Creativity kita. Jadi creativity yang menambahkan kepelbagaian, dan berbalik kepada fungsi kepelbagaian adalah untuk menghilangkan supaya tidak kelihatan bosan, begitu. Dan menambah elemen, menambah kepelbagaian, menambah kecantikan, menambah cerita lah orang bilang, menambah cerita. Jadi gambar tadi itu kita nampak, oke, ini adalah gambar Syawal sedang memancing. Nah, Syawal sedang memancing. Jadi itu yang pertama, kepelbagaian. Jadi kepelbagaian ini adalah untuk menghilangkan kebosanan dan menambahkan seri dalam gambar. Yang kedua, imbangan. Jadi imbangan ini dia macam balance. Kalau bahasa Inggris dia kena panggil balance. Jadi maksudnya di sini imbangan. Imbangan ini sama ada dia terbagi kepada dua, sama ada dia simetri ataupun asimetri ataupun tidak simetri. Begitu. Dia ada dua. Jadi macam mana kita mau tengok balance ataupun imbangan ini seimbang? Begini. Mari kita lihat, kita tekan dulu ini. Kita tengok ni. Kita tengok nih. Jadi ini kiri, ini kanan. Kiri dan kanan. Jadi sama kah? Sama. Kiri sama, kanan pun sama. Jadi dia sama. Kalau kita ambil kertas nih kan, kita lipat, dia sama bentuk. Jadi apa-apa yang sama bentuk adalah simetri. Nah, ini juga sama bentuk, ini pun sama bentuk, ini pun sama bentuk. Dan bagi yang tidak simetri pula, coba kita kasih tengok Saitama nih. Kalau kita belah dua, jadi dia tidak simetri. Melainkan kita lukis Saitama nih begini. Tangan dia sama panjang, kaki dia sama panjang. Kalau kita potong di tengah, dia sama. Itulah simetri. Jadi lukisan ini terbagi kepada dua. Tidak semestinya simetri ataupun asimetri, tetapi bergantung kepada lukisan itu dan tujuan dia. Tujuan lukisan itu. Oke. Jadi Saitama ini memang dilukis macam begini. Saitama ini memang dilukis macam begini. Sebab dia bentuk manusia ini sedang mau apa namanya ini? Dia mau tumbuk kah? Dia mau tumbuk. Jadi One Punch Man. Jadi dia mau tumbuk. Ini pula gambar butterfly. Coba kalau kita tengok Rama-Rama ni Biut, memang lain juga kan, sebab memang di alam semula jadi Rama-Rama ini adalah bentuknya simetri. Simetri. Jadi dia bentuknya simetri. Dia ada begini, dia ada begini. Jadi bila kita belah di tengah dia sama. Kalau sayap dia tidak sama, tiba-tiba satu ini tajam, satu pula bulat. Jadi berarti cacat lah dia. Memang Allah sudah ciptakan dia dalam bentuk simetri.
Dan juga banyak juga ciptaan lukisan-lukisan manusia ini juga bentuk dia ada aja bentuknya memang simetri. Ada peminat dia, pelukis dia yang minat, ada pelukis mereka grafik dia yang minat, dia menghasilkan bentuk yang simetri. Contohnya satu, mari kita try buat bentuk simetri. Jadi bentuk yang simpel nih kita boleh tengok ini adalah bentuk simetri. Jadi kalau kita belah sini sama, kalau kita belah sini pun sama. Contoh segitiga. Kita belah sini pun sama, kita belah sini pun sama, kita belah sini pun sama. Itu bukan sinilah. Sini dia tidak jadi. Jadi ini bukan simetri, ini adalah simetri. Apalagi kita boleh buat. Kurang bagus cantik lah. Yuk, coba buat yang simetri, symmetrical. Jadi senang cerita, simetri ini nomornya adalah nomor genap. Nomor genap 2, 4, 6, 8. Jadi nomor-nomor simetri. Contoh 2. Lepas itu begini. Jadi dia akan sama. Bila kita begini pun dia akan sama. Bila kita belah sini pun dia akan sama. Bila kita belah sini pun dia akan sama. Jadi ini adalah bentuk simetri. Ini adalah bentuk 2. 1, 2. Nah, ini ada berapa bentuk sudah ini boleh WhatsApp. Kalau begini tidak simetri sudah. Tapi ini ada banyak 1, 2, 3, 4 simetri. Jadi 4 simetri yang kita boleh wujudkan pada satu lukisan ini. Macam begitu. Jadi untuk yang tidak simetri ini pun ada jenis-jenis dan tujuan dia dilukis. Oke, biar juga padamlah supaya nampak cantik. Oke. Jadi mari kita tengok ulasan ataupun nota tentang imbangan. Imbangan merujuk kepada sesuatu keadaan yang seimbang dalam susunan karya. Karya ini macam kita punya lukisan lah, dalam kita punya hasil kerja. Dalam susunan hasil kerja daripada segi tumpuan, berat, dan daya tarikan, dan gubahan. Gubahan. Jadi imbangan. Contoh kalau kita lukis pasu. Lukis pasu. Kita lukis bunga sini. Kita lukis bunga sini. Jadi ia mewujudkan imbangan dak sejak bunga sebelah sini semua. Sinilah semua bunga kan. Jadi dak mewujudkan imbangan. Begitu. Tetapi tidak semestinya jika kita buat begini gambar jadi buruk. Jadi kita kena perlukan skill. Skill untuk menjadikan gambar itu cantik dan juga kelainan itu pun cantik. Begitu. Imbangan. Jadi contoh imbangan ini kan dia mau buat bunga ada 3. Jadi berarti tidak seimbang sudah ada 3 bunga. Ada 3 bunga. Dia tulis contoh dia buat ini 1, 2 bunga. Dia buat lagi 1 sini bunga. Berarti ada 3 bunga. Jadi tidak seimbang sudah bentuk dia sebab sini kurang sudah 1 lagi. Tapi tidak semestinya tidak cantik. Ia juga bergantung kepada message dan juga seni seseorang gitu. Iya, ini apa namanya? Skill. Jadi fungsi imbangan adalah mewujudkan kesatuan, keseimbangan, dan kestabilan dalam satu reka bentuk dan tampak menarik. Tampak menarik. Jadi bergantung juga kepada creativity orang gitu. Kepada creativity dan skill kita. Dan juga kepada apa namanya? Kestabilan nama apa? Ini kestabilan lebih kepada rasional, real kah benda itu tidak, real kah benda itu tidak. Coba kita buat masjid kan, masjid, masjid dulu nih, kepada dulu masjid, rumah lah, rumah senang masjid sedikit, rumah, selalu orang buat rumah macam contoh lah kan, ini adalah gerbang dia, ini adalah pintu. Jadi ini rumah, ini atap dia. Ini adalah jendela. Contoh ini adalah imbangan dia. Ini adalah kestabilan. Jadi memang kita nampak rumah
macam begini. Coba kalau kita tengok tiba-tiba atap dia pula lain. Kalau kita tengok atap dia lain. Biut sini. Jadi olah lukisan tuh. Jadi kalau kita contoh lukis bangunan lagi. Lukis bangunan. Lukis bangunan, contoh kita lukis, macam ini tidak seimbang. Berarti dia tidak lurus. Kita lukis bangunan tinggi, menara. Jadi dia perlu lurus. Lurus macam ini tidak lurus nih, macam begini. Kita mau lukis. Jadi kita tidak mau yang ini, kita padam yang ini. Ini sebab ini tidak seimbang. Lama bilang pula. Jadi kita kena ada imbangan. Jadi ini mesti lurus. Rumah mana ada buat rumah biut. Tidak orang buat rumah biut. Pintu macam ini ya tidak seimbang sebab dia tidak lurus. Dia mesti kena lurus. Jendela macam gini tidak lurus. Jadi dia tidak cantik lah. Jadi mana yang memerlukan keseimbangan kita buat dia dengan seimbang. Kita buat dia dengan betul. Jadi kalau yang pelukis itu dia mau sampaikan message, mungkin dia mau lukis kartun, dia tidak perlukan keseimbangan, tidak apalah. Contoh kalau kita lukis mata, mata biut, begitu. Jadi kita perlukan keseimbangan dalam melukis mata. Contoh hidung, biut, sebelah besar lubang hidung dia, sebelah kecil. Jadi kita tidak mau melainkan sudut, sudut. Melainkan kita melukis itu sebab sudut yang berlainan. Orang tuh begini besar, sebelah besar kalau lubang hidung dia. Jadi sebelah besar pula lubang hidungnya. Dia begini. Macam mana? Jadi itulah. Ini bentuk lubang hidungnya. Sebelah besar pula lubang hidungnya. Sebelah kecil. Kalau mata dia sama besar, biutlah hidung dia. Tapi kalau dia melukis ini sebab dia orang bilang sudut, sudut dari arah sudut yang berlainan, mata satu kecil, satu besar. Jadi mungkin dia lukis orang tuh menghadap ke sana. Jadi boleh. Jadi imbangan itu bergantung kepada keadaan, kepada skill, kepada message yang ingin disampaikan. Oke, sudah selesai imbangan. Jadi, kita teruskan pula kepada topik yang ketiga. Topik yang ketiga, yaitu kesatuan. Jadi kesatuan ini adalah bagaimana satu objek yang kita lukis ini kelihatan lebih harmoni, lebih terjalin, lebih bergabung dengan keadaan sekelilingnya. Lebih bergabung dengan sekelilingnya. Jadi kita supaya dia kelihatan lebih harmoni, lebih realistik. Lebih realistik. Oke, jika kita tengok gambar yang pertama, gambar yang pertama gambar burung nih. Contohlah, andai kata ini gambar betul, tapi andai kata burung ini dilukis. Betul, orang tuh lukis burung, dia sudah lukis burung, kan lukis burung, lukis burung, tiba-tiba burung tuh dalam air. Jadi tidak benar nih. Tidak benar. Sebab tema dia berbeda. Ada burung dalam air. Jadi yang dalam air ini ikan. Begitu. Dan juga bila kita lukis burung, contoh kita nampak burung kan. Jadi burung ini ada bermacam-macam tempat dia boleh berada. Jadi contoh kita lukis burung, satu burung ini dia bentuk di dalam hutan. Jadi kita nampak burung dalam hutan. Ada juga burung di dalam sangkar. Ada yang di dalam sangkar. Jadi berdasarkan tema apa yang ingin disampaikan oleh pelukis burung. Jadi ini adalah contoh lah kan, apa namanya, Yazir lukis burung. Jadi ini adalah burung yang dia pelihara. Burung yang dia pelihara dia letakkan di dalam sangkar. Jadi dia takut burung terbang, jadi ditaruh di dalam sangkar. Berarti itulah tema dia, tema yang burung dipelihara oleh Yazir. Yazir pelihara burung murai. Contoh burung murai. Jadi contoh burung nih, atau burung duri kali kan. Jadi burung ini
tinggal di hutan. Jadi burung ini bebas tinggal di hutan. Jadi temanya burung yang bebas tinggal di hutan. Contohnya contoh di hutan di Bukit Kinandukan contoh begitu. Jadi ini adalah gambar burung yang diambil di Bukit Kinandukan. Jadi inilah kesatuan yang wujud. Jadi kesatuan ini kalau dalam bentuk gambar ini adalah semula jadi. Nah, adalah semula jadi. Jadi ini adalah wujud dalam bentuk harmoni semula jadi. Jadi jika kita tengok Boruto, Boruto ini pula adalah lukisan manusia. Jadi lukisan manusia yang pertama kita kena tengok watak dia. Watak dia ini Boruto, ini Naruto, bapak dia. Jadi dorang tengah buat apa nih? Belawan. Dorang tengah belawan. Cigu ndak sudah berapa tahun cerita pasal Boruto ini, lama sudah Cigu tinggal. Jadi Cigu ndak pasti di mana dorang belawan ini, tetapi temanya menunjukkan dorang ini belawan di kawasan batuan, kawasan batu, kawasan pasir, mungkin dorang berada di negara negara apa namanya? Negara siapa namanya yang pasir-pasir nih? Negara pasir lah palingnya. Cigu pun kurang kurang ingat sudah. Cigu pun kurang ingat sudah cerita dia. Jadi ini mungkin kali masa nih kan, masa dia mau ambil kan ya? Jinin. Lisin lah pula. Sijil jinin. Jadi ini adalah bentuk apa namanya tema yang ingin disampaikan. Temanya adalah berada di negara pasir. Jadi di negara pasir bila dia lukis, kita kan mau tulis air di sini kan? Tidak boleh sebab memang dalam cerita itu dia akan berada di kawasan di negara pasir. Siapa buat negara pasir ini? Ciku lupa sudah. Siapa? Ciku ingat balik loh kalau ciku ingat lagi. Siapa dia? Siapa dia? Lupa saya ciku, enggak apalah. Oke. Ciku padam dulu. Jadi dia kenalah bersesuaian dengan tema dan juga message yang ingin disampaikan oleh pelukis. Dalam rentetan cerita ini, mereka berada di negara pasir. Nah, di negara pasir. Jadi dia kena lukis di latar negara pasir, bukan di negara embun kah, di negara kilat kah dan sebagainya, bukan di tempat dorang di negara api. Nah, di kampung Konoha, bukan di situ. Jadi dia hendaklah berkesinambungan. Jadi mari kita tengok. Jadi kesatuan ini adalah melibatkan prinsip dan unsur seni yang disatukan menjadi satu karya yang sempurna. Melainkan, selain itu kesatuan mempunyai tema dan ide yang sama. Ide yang sama. Jadi mempunyai tema. Ide yang sama ini nanti kita cikgu terangkan. Jadi ide yang sama ini nanti cikgu terangkan, tapi mari kita tengok ini mempunyai tema. Mempunyai tema. Macam Boruto tadi, temanya dorang ambil sijil jinin di negara pasir. Jadi fungsi kesatuan adalah untuk menyempurnakan gubahan atau karya seni yang saling melengkapi. Jadi begini. Jadi kita balik kepada ide yang sama. Oke, contoh ini ayam. Ayam. Jadi ayam ini. Jadi pelukis ini dia mau lukis temanya berada ayam kampung. Ayam kampung. Jadi ini ayam jantan. Ayam jantan ini ayam syamil. Ayam syami ini ayam syami. Jadi bila dia mau lukis satu lukisan itu dia mau jadi saling melengkapi supaya karya seni si Sami ini kelihatan saling melengkapi. Jadi dia lukis lagi anak ayam, anak ayam kecil lah, anak ayam, ada 2 ekor anak ayam. Jadi ada anak ayam tapi mamak dia mana? Jadi Sami buat lagi satu mamak dia. Ada lagi mamak dia sini.
Lepas tuh kan dia tema Syami ini, oke, tema kan tema Syami ini ayam kampung. Jadi dia lukislah sini semak-semak sedikit, kan ada pokok. Lepas tuh ada kandang ayam. Sini ada kandang ayam. Contoh beginilah kan, ada kandang ayam. Jadi ini adalah temanya dan juga ide yang sama. Maksudnya dalam keadaan ini dia bukan sikur-sikur saja. Dia ada mewujudkan satu keadaan yang berkesinambungan, yang berkaitan antara satu sama lain. Jadi ini nampak menyatu, ada kesatuan, ada keserasian di dalam gambar ini, ada kesempurnaan. Begitu. Ayam kampung, tapi tiada kandang. Contoh lah begini kan, tiada kandang, contoh begini kan. Jadi dia mau menyampaikan kesempurnaan ini, dia menunjukkan message ini bahwasanya ayam ini tinggal di kampung, bukannya di bandar. Tiba-tiba ada pula menara sini kan, ada menara, ada mall, ada center point di sini. Jadi dia tidak menunjukkan ini adalah suasana di kampung, suasana ayam di kampung. Begitulah. Ya, belum ada. Jadi ini adalah kesatuan. Jadi kita sudah belajar 3 tadi, yaitu yang pertama kepelbagaian. Yang kedua, apa dia yang kedua tadi? Lupa sudah. Imbangan. Kepelbagaian, imbangan dan kesatuan. Jadi 3 topik yang kita belajar hari ini akan ditunjukkan dalam satu kamu akan tunjukkan dalam satu tugasan yang mana murid-murid dikehendaki untuk melukis, melukis dan mewarna. Kenapa tidak kena nih? Baru kena. Jadi murid-murid dikehendaki untuk melukis dan mewarna berdasarkan gambar yang cikgu tunjukkan. Jadi sini cikgu akan tunjukkan gambar. Gambar yang pertama. Gambar yang pertama, gambar rama-rama dan juga bunga. Di tema di sini, tema warna di sini warna pink lah. Banyak kepada warna-warna yang warna panas. Tema yang kedua, bukan tema yang kedua, lukisan yang kedua. Gambar yang kedua. Gambar yang ketiga dan gambar yang keempat. Jadi cikgu minta kamu lukis salah satu daripada gambar yang cikgu berikan untuk kamu mendalami kesatuan, kepelbagaian dan juga imbangan. Apa namanya tadi itu? Imbangan. Jadi 3 topik itu kita akan belajar satu kali di dalam gambar ini. Jadi apa yang cikgu mau, mengapa kamu lukis? Jadi satu, kepelbagaian. Jadi kepelbagaian yang kita boleh lihat, oke, satu kepelbagaian warna hijau, warna putih, hijau muda, warna biru, warna hitam. Jadi ada pelbagai warna di sini. Lepas itu dia ada rama-rama dan juga daun-daun ini dan juga rama-rama. Dia ada pelbagai imbangan di sini. Apa nama dia? Kepelbagaian di sini. Dia ada pelbagai. Yang kedua adalah kenapa cikgu mau kamu lukis adalah kamu belajar pasal imbangan, simetri dan tidak simetri. Jadi simetri dia sini, rama-rama dan juga bunga nih, begitu. Dan yang tidak simetri contoh ini tidak simetri, begitu. Ada yang tidak simetri, gitu. Jadi seterusnya yang terakhir adalah kesatuannya, kesatuan temanya nih. Tema ini adalah rama-rama di alam semula jadi. Jadi kamu akan belajar 3 benda sekaligus dalam satu latihan. Jadi cikgu mau kamu proceed untuk melukis. Jadi sekian, terima kasih murid-murid. Harap kita dapat mengasah skill kita untuk melukis.
dan juga mengasah kita punya creativity dan pembentukan ide itu. Jadi bila kita sudah pandai membentuk ide, kita sudah boleh lukis, kita boleh buat apa-apa saja. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih murid-murid.